dan salam sejahtera kepada semua yang dapat hadir di dalam sesi Gloomit pada pagi ini. Sebenarnya ini adalah sesi taklimat untuk tugasan 8 secara atas talian pemanah sekolah 2025 bagi tahun 2020. Kita dah buat satu sesi tempoh hari 7 tugasannya, di mana kita telah menjemput daripada IPG Perempuan Melayu Melaka juga. Cik Azman. Tuan Haji Azman. Dan pada kali ini bersama kita adalah Tuan Dr. Syahril. Jadi bersama kita ni ada peserta dari kalangan SIP, SIC, sekolah-sekolah yang terlibat sebagai peserta modul 8, Doktor. Okay, tanpa saya melengah-lengah masa lagi, saya hormatnya menjemput Dr. Syahril Afandi bin Daud, pensyarah Institut Pendidikan Guru Kota Perempuan Melayu untuk meneruskan sesi taklimat. Silakan, Doktor. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar suara saya? Boleh, Doktor. Boleh, alhamdulillah. Ini sekarang lain ni lain PKP kan. Jadi kejap timbul, kejap tenggelam ni. Okey. Jadi saya telah dimaklumkan oleh Encik Firdaus untuk memberi taklimat berkaitan dengan tugasan modul 8. Okey. Jadi terlebih dahulu saya ingin merakamkan terima kasih kepada JPN Johor, kalau ada dekat sini PPD yang terlibat, kalau yang ada dekat sini SIP, SIC Plus. Okey. Kepada PPD yang terlibat, kepada SIP Plus, kepada SIC Plus, kepada semua cikgu-cikgu sekolah-sekolah TS25, kohort 2 dan kohort 3 Negeri Johor. Jadi sebenarnya apabila kita melaksanakan TS25 ini, kita berbalik-balik kepada konsep. Jadi saya difahamkan oleh Encik Firdaus bahawa kita hendak membincangkan berkaitan dengan tugasan modul 8. Jadi untuk tugasan modul 8, saya mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan supaya dapat melaksanakan tugasan modul 8 ini dengan satu pendekatan yang baik, kerana tugasan modul 8 bukanlah merupakan suatu tugasan yang besar sebenarnya, kerana ianya adalah berasaskan kepada apa yang telah kita laksanakan di modul 1 sehingga modul 7. Sebenarnya apabila kita bercakap tentang modul 8, dianya adalah merupakan flashback semula. Modul 8 adalah merupakan modul penutup TS25, di mana tajuk modul 8 adalah Redesigning Student Learning Experience. Bermaksud dekat situ, kita nak membangunkan proses pengajaran dan pembelajaran pelajar berasaskan kepada pengalaman yang telah mereka lalui, dan pada masa yang sama, bagaimana cikgu membangunkan kualiti pengajaran mereka untuk menjadi guru berkualiti berasaskan kepada 4 perkara penting. Kalau kita lihat balik pada modul 8, yang pertama sekali tajuknya adalah pelaksanaan PBD, pentaksiran bilik darjah. Yang kedua adalah pertimbangan profesional. Yang ketiga adalah PDP berasaskan projek. Yang keempat adalah pemantauan. Kalau kita lihat kepada keempat-empat perkara ini, sebenarnya ianya adalah merupakan kerja buat cikgu di sekolah. Dia bukan satu perkara baru, dan saya mengharapkan cikgu-cikgu tidak memikirkan tentang sesuatu yang baharu untuk diwujudkan bagi melaksanakan tugasan modul 8
Sedangkan tugasan ini boleh dikutip, boleh dikutip daripada pelaksanaan cikgu di modul 1 sehingga modul 7. Jadi apabila kita membuat modul 8 ini, kalau cikgu-cikgu tengok pada dia punya tugasan modul 8, cikgu-cikgu akan jadi terkedu. Seolah-olah semua benda kita nak buat. Sedangkan bukan itu tujuan dia. Tujuan yang kita letakkan dekat modul 8 punya tugasan, dekat bahagian pemantauan di bahagian kanan hujung sekali, adalah bukti-bukti di mana dianya bukan merujuk kepada perkataan dan. Dia merujuk pada perkataan atau. Bermaksud sekurang-kurangnya ada salah satu daripada evidence itu untuk cikgu buktikan bahawa tugasan modul 8 telah dilaksanakan. Jangan buat checklist berdasarkan kepada bahagian kanan hujung tugasan itu. Contoh, log, buku log pemantauan, ada tak ada, ini. Itu akan menyebabkan cikgu-cikgu akan rasa sangat tertekan. Sedangkan proses itu sebenarnya sekolah telah buat. Cuma tunjukkan sahaja bukti itu telah ada. Boleh faham maksud saya? Sebab ini yang berlaku semasa modul 4 di negeri Melaka, di mana saya terpaksa ubah semula, panggil semua PPD untuk mereka memahami tugasan modul 4 itu. Sebab mereka melihat bahagian kanan hujung itu, senarai-senarai evidence yang perlu disediakan. Jadi mereka telah menyediakan semua evidence itu. Itu yang menyebabkan cikgu-cikgu akan rasa letih, kepenatan. Sedangkan benda itu cikgu telah buat. Jadi benda ini sebenarnya dia tidak perlu melakukan sesuatu yang baharu. Tetapi tunjukkan sahaja apa yang telah sedia ada di sekolah, kerana saya percaya bahawa sekolah telah buat. Sebab ketika saya membangunkan tugasan ini, saya telah mengambil kira suara sekolah. Bermaksud saya telah teliti semua kerja buat sekolah, dan daripada situ baru kita buat tugasan itu supaya kita boleh mempermudahkan cikgu. Okey, saya tunjukkan tugasan modul 8. Cikgu boleh nampak tugasan modul 8? Alhamdulillah doktor, baru nampak doktor dan apa skrin. Okey. Jadi kalau kita tengok tugasan modul 8, yang pertama sekali ialah mengaplikasikan kemahiran coaching and mentoring. Betul? Nampak tu tugasan? Okey. Tugasan dia ialah mengaplikasikan kemahiran coaching and mentoring. Dekat okay, sini nampak. Sebenarnya dia bukan tugasan baru. Ini adalah tugasan lama yang cikgu telah buat ketika cikgu melaksanakan modul 1. Jadi, kalau kita tengok dekat sini, bila lawatan di sekolah, tengok tu bahan. Bahan yang ada dinyatakan dekat situ, daftar log coaching, borang pra pertemuan sesi coaching, borang pelan tindakan, borang refleksi coaching. Sebenarnya dekat situ saya dah kata
Semak Toolkit Modul 1 bermaksud untuk tugasan modul 8, sebenarnya perkara ini cikgu telah buat semasa cikgu laksanakan modul 1. Cuma di dalam modul 1 yang cikgu laksanakan dulu, Ken, dia tidak berkaitan dengan pentaksiran bilik darjah. Jadi, dekat sini, kita tunjukkan bahawa kita telah melaksanakan coaching and mentoring oleh SLT dan MLT atau mana-mana cikgu di dalam membangunkan pentaksiran bilik darjah, dan kita buat coaching and mentoring bagi tujuan tersebut. Jadi dia tidak perlu ada data log coaching. Dia tidak perlu ada borang pra pertemuan. Dia tidak perlu ada borang pelan tindakan. Dia tidak perlu ada borang refleksi koci. Dia cuma hanya perlu salah satu sahaja yang telah menunjukkan bahawa SLT dan MLT atau mana-mana cikgu telah melaksanakan bimbingan di dalam membangunkan PBD, pentaksiran bilik darjah. Oleh sebab itu, bila kita pergi ke sekolah, kita akan tengok lawatan bimbingan ada tak coaching and mentoring berkaitan dengan PBD telah dilaksanakan. Dan secara umum, saya boleh katakan bahawa semua sekolah telah membangunkan LADAP. CPD berkaitan dengan PBD, pentaksiran bilik darjah. Oleh sebab itu, dia tak ada masalah pun dekat latihan apa, dekat bahagian yang pertama ini. Okey, jadi cikgu kena ingat balik, mengaplikasikan kemahiran coaching and mentoring ini bukan satu perkara baru, tetapi dia ialah menyahut semula tugasan modul 1. Jadi maksudnya kalau modul 1 dah buat, alhamdulillah tak perlu banyak perkara. Dan bahan, ingat balik, dia bukan dan, dia ialah atau. Maksudnya, salah satu sahaja daripada bukti itu dapat ditunjukkan bahawa SLT dan MLT telah membangunkan proses perancangan pelaksanaan PBD. Kalau tak ada pun daftar log coaching and mentoring ini, kita boleh tunjukkan juga laporan LADAP di sekolah. Sebab LADAP juga adalah merupakan salah satu sesi coaching and mentoring dalam membangunkan kemahiran cikgu di dalam membuat pentaksiran bilik darjah. Boleh dapat? Boleh faham tu? Jelas, jelas. Okey. Alhamdulillah. Jadi jangan cikgu tiba nak buat sesuatu yang baru cikgu. Sebab kalau cikgu buat sesuatu yang baru, itu yang cikgu akan rasa letih nanti. Okey. Kemudian yang kedua, dia kata membuat pertimbangan profesional berdasarkan hasil atau pentaksiran yang telah dijalankan di peringkat sekolah. Jadi dia punya bukti dekat situ, kata dia yang sama. Jadi bermaksud dekat sini cikgu, kita tembak satu peluru kena 2-3 ekor burung. Kita tidak perlu buat satu bukti untuk yang pertama, satu bukti untuk yang kedua.
Kenapa? Nanti saya akan bincangkan bagaimana yang pertama dengan yang kedua itu kita boleh linkkan sebagai pelaksanaan projek nanti. Jadi dekat sini sekali lagi, dia tidak timbul perkataan dan, tetapi dia timbul perkataan atau. Sekurang-kurangnya kita telah tunjukkan bukti tersebut. Okey, yang ketiga, menjalankan sesi CPD berkaitan PAK 21, pembelajaran berasaskan projek atau KMR. Jadi dekat sini, SLT, MLT, dia kata membimbing, okey, membimbing guru untuk menjalankan CPD berasaskan keperluan yang telah dikenal pasti berdasarkan data. Ini sebenarnya cikgu-cikgu telah pun laksanakan di dalam LADAP sepatutnya. Boleh saya tahu sebenarnya yang ini kita nak refer yang mana? Menjalankan sesi CPD berasaskan PAK 21. Pembelajaran berasaskan projek atau KMR. Jadi yang nombor tiga ini menjalankan sesi CPD berkaitan PAK 21. Pembelajaran berasaskan projek atau KMR. Kalau kita tengok, dia ialah menyahut modul 6. Yeah. KMR. Kemahiran. Yeah. Melalui reka bentuk. Dan Mama dekat situ kena ialah latihan pelaksanaan, laporan pelaksanaan CPD. Ini adalah laporan LADAP. Betul? Jadi kita tak buat benda yang baru. Cikgu dah ada dah masa cikgu membuat modul 6 dahulu. Jadi sebenarnya modul 8 kita tak ada buat apa-apa pun. Kita cuma kumpul-kumpulkan saja. Sebab ketika saya membangunkan tugasan ini, saya go through semua satu persatu supaya cikgu tidak terbeban. Kemudian kita tengok yang keempat. Melaksanakan perancangan PBD dalam PDP bagi tahun 6 atau tingkatan 3. Kenapa saya letak tingkatan 3? Sebab saya tak nak cikgu-cikgu susah. Kenapa? Sebab tingkatan 3 dia ada pentaksiran berasaskan sekolah ke dulu. Yang dia pergi buat lawatan, yang dia pergi buat kajian ringkas. Ya, ya, kerja khusus. Sudah tingkatan 3. Kerja khusus. Kerja khusus tu kan? Ah, kerja khusus itu sebenarnya saya nak gunakan supaya cikgu-cikgu tak susah lagi nak membuat sesuatu yang baru. Tapi kalau cikgu tak buat tingkatan 3, buat tingkatan lain pun tak apa, tak jadi dosa pun. Benda ini as long as dia ada buat. Okey, jadi cikgu dah buat atau belum? Sudah. Dah buat dah. Yang saya nak nyatakan, kalau sekolah kata dia belum buat, bermaksud dia belum lagi selesaikan tugasan modul 6. Modul 6 dikendaki sekolah membuat kerja KMR. So kerja KMR itulah salah satu yang telah kita laksanakan. Kita tidak perlu lagi buat di modul 8 sebenarnya. Kita pungut sahaja yang lepas yang kita dah buat. Itu tujuan tugasan modul 8 ini saya bangunkan. Jadi kalau belum buat di modul 8, kita boleh laksanakan. Okey, kemudian dekat sini laporan bukti dia. Kalau kita tengok bukti dia. Dia nak rubrik pemarkahan, perancangan PDP, laporan pemarkahan, aktiviti showcasing, laporan pelaksanaan showcasing, bahan bukti berkaitan PBD berasaskan projek, rakaman video. Ini semua adalah
atau bukan dan, dan sebenarnya ianya boleh diambil daripada modul 6. Okey, daripada modul 6. Jadi yang kelima, yang terakhir, kalau cikgu tengok dekat situ, membuat pemantauan pelaksanaan program yang telah dikenal pasti. Membuat pemantauan. Kita refer modul mana ni cikgu? Okey. Membuat pemantauan pelaksanaan program yang telah dikenal pasti. Okey. Ini sebenarnya saya nak modul 2. Cikgu ingat tak kita membuat pintas? Dekat pintas dia ada OPPM. OPPM itu adalah bukti untuk menunjukkan pemantauan itu berlaku. Atau kemungkinan SRT atau MRT atau mana-mana cikgu yang diberi empowerment untuk melihat pelaksanaan projek yang telah dilaksanakan itu melalui pencerapan bilik darjah. Ini memang cikgu dah buat. Memang ada dekat sekolah. Oleh sebab itu, sebenarnya untuk modul 8, dia hanya mengutip untuk digabungkan, menunjukkan bahawa proses itu telah dilaksanakan. Okey, cikgu. Jadi, apabila kita membuat modul 8, khas dia, kita nak membuat pentaksiran bilik darjah. Jadi, untuk membuat pentaksiran bilik darjah itu, yang paling mudah sekali, yang pertama, kita membuat satu aktiviti pembelajaran berasaskan projek, iaitu pada 8.3. Kalau 8.3, dia telah menyatakan bahawa ada tiga jenis projek yang kita boleh laksanakan, iaitu KMR, satu lagi MyPIB, PIB, dan satu lagi tugasan berasaskan projek bagi geografi, sejarah dan sebagainya. Okey, cuma yang saya nak cikgu faham, untuk memudahkan kerja cikgu, dekat sini dia ada satu aktiviti yang cikgu telah laksanakan, iaitu pembelajaran berasaskan projek. Dan pembelajaran berasaskan projek ini biasanya kita melihat kepada KMR. Kenapa saya kata cikgu ambil KMR modul 6? Boleh tak projek dibuat dalam single subjek? Boleh, doktor. Boleh doktor. Tetapi ingat, saya tidak cadangkan cikgu membuat berasaskan kepada single subjek. Kenapa? Kalau cikgu membuat kepada single subjek, nanti untuk menjawab tugasan modul 8, cikgu akan jadi susah. Itu sebab saya suruh cikgu buat untuk KMR. Ada satu soalan yang dikemukakan dekat sini oleh Puan Jumahia. Biasanya beberapa subjek. Yes, betul. Untuk biasanya beberapa subjek. Kenapa kita buat begitu? Sebab modul 8 dia bercakap tentang ada satu perkara yang cikgu perlu ingat, iaitu 8.2 pertimbangan profesional. Kalau cikgu buat single subject, cikgu buat, katakan cikgu mengajar sains, cikgu membuat projek berkaitan dengan pengawetan makanan.
sama ada dia vertikal, sama ada dia horizontal, itu terpulang. Tak salah. Saya tak kata bahawa PDP projek yang cikgu laksanakan itu tidak sesuai. Tak boleh. Saya kata salah. Jangan salah faham. Tetapi untuk modul 8, saya cadangkan kepada cikgu gunakan PDP interdisiplin. Beberapa subjek. Kenapa kita nak beberapa subjek? Sebab dia boleh menjawab nanti 8.2 pertimbangan profesional. Dalam pertimbangan profesional itu, beberapa orang cikgu akan duduk untuk meletakkan berapa pentaksiran yang hendak diberikan terhadap seorang pelajar. Sebab kita melihat secara holistik, kalau dilaksanakan secara individu, cikgu melaksanakan dalam single subject, bermakna cikgu tidak dapat membuat pertimbangan profesional secara kolaboratif. Boleh faham apa yang saya cuba maksudkan? Boleh, Doktor. Kalau kita buat secara single subjek, tak jadi masalah pun. Tak ada siapa pun boleh kata salah. Semua orang boleh melaksanakan projek berasaskan kepada subjek masing-masing. Tak jadi masalah. Yang menjadi masalahnya nanti, apabila kita membuat pertimbangan profesional, itu kita sit together dengan beberapa orang cikgu untuk membuat pentaksiran, maka pertimbangan profesional tidak akan dapat dicapai. Oleh sebab itu, saya mencadangkan supaya cikgu membuat projek KMR. Jadi untuk membuat projek KMR, cikgu tidak perlu buat projek baru. Cikgu boleh gunakan KMR yang lepas. Dan daripada situ, okey, cikgu tengok eh. Cikgu buat satu projek KMR. Daripada projek KMR itu, cikgu buat rancangan. Betul? Sebelum pelaksanaan KMR, cikgu rancang dulu. Beberapa orang cikgu akan merancang. Bila dia dah merancang, dia dah menghasilkan satu big idea. Dia telah merungkai dan merangkai standard. Dia akan mengeluarkan satu soalan tugasan. Kemudian, budak buat projek. Bila budak buat projek, dekat situ pemantauan masuk. Okey. Dekat situ pemantauan masuk, budak buat projek. Bila budak dah buat projek, budak dah siap projek, budak akan buat showcasing. Dekat showcasing dekat situ, dekat situ ada pelbagai pentaksiran. Pentaksiran oleh cikgu A, pentaksiran oleh cikgu B, pentaksiran oleh cikgu C. Bila dah selesai showcasing, habis selesai modul 6 punya cerita. Kita nak ambil daripada modul 6, kita pergi kepada modul 8. Bila dah membuat pentaksiran, cikgu-cikgu membuat satu pertimbangan profesional. Sit together untuk menetapkan markah. Ini memang berlaku kepada di peringkat sekolah. Bila pertimbangan profesional telah berlaku, pada ketika itu, pemantauan juga akan masuk. Maksudnya, ketua panitia akan memantau proses pelaksanaan projek. Bila saya sebut ketua panitia atau ketua jabatan, bermaksud kita refer bahawa SLT kepada MLT. Dan kemungkinan, ketika proses PDP berlaku dekat dalam kelas, guru membincangkan tentang perkara berlaku learning walk. Mungkin akan berlaku pemantauan observation. Jadi itu semua bukti-bukti yang kita tunjukkan bahawa proses telah berlaku. Jadi sebenarnya modul bukan tugasan dia buat sesuatu yang baru,
tetapi kita nak menghimpunkan semula apa yang telah dilaksanakan daripada modul 1 ke modul 2 ke modul 3 ke modul 4 ke modul 6 ke modul 7. Kita nak himpunkan supaya dia nampak satu proses kekal. Itu sebab kalau cikgu tengok betul-betul sahaja bukti-bukti sedia ada supaya proses itu berlaku dengan baik. Sebenarnya, dia tak perlu nak ada satu fail khas. Tetapi kalau cikgu boleh nak sediakan satu fail yang simple, okey. Jadi, apabila tuan-tuan dan puan-puan buat benda ini, jangan buat satu fail khas. Tetapi cuba himpunkan semua evidence-evidence itu. Contoh yang paling mudah saya kata, okey, cikgu dah ada KMR. Daripada KMR, cikgu ada RPH daripada cikgu-cikgu yang melaksanakan KMR tersebut. Jadi, daripada RPH tersebut, cikgu akan melaksanakan projek. Bila budak dah buat projek, cikgu mungkin ada buat sesi rakaman atau gambar dan sebagainya. Jadi benda itu sahaja yang didokumentasikan, dan saya punya cadangan yang paling mudah ialah compile dalam bentuk laporan sahaja. Jadi dalam kita melaksanakan modul 8, take life easy. Jangan susah-susah. Ada projek satu. Yang kedua, ada RPH cikgu. Yang ketiga, ada bukti pemantauan dibuat. Yang keempat, ada bukti showcasing dibuat. Yang kelima, ada bukti pertimbangan profesional dilaksanakan untuk menentukan pencapaian murid. Daripada situ, modul 8 selesai. Tugasan modul 8 macam yang saya kata tadi, dia adalah kutip-kutip sahaja bukti yang dilaksanakan daripada modul 1 hingga ke modul ke-7. Kalau cikgu ada bukti pelaksanaan LADAP berkaitan dengan PBD atau LADAP berkaitan dengan pelaksanaan projek KMR, sudah cukup. Cikgu ada bukti menunjukkan bahawa 2-3 orang cikgu berbincang untuk menetapkan pencapaian murid, itu adalah pertimbangan profesional. Cukup. Jadi kita tidak perlu buat satu projek baru. Kita tak perlu buat satu projek baru untuk melengkapkan evidence-evidence ini. Projek baru itu kita buat akan datang. Yang sekarang hanya sekadar latihan untuk kita melihat dia sebagai satu proses yang lengkap. Satu pusingan yang lengkap. Daripada pelaksanaan awal, perancangan bagaimana pentaksiran berasaskan projek dibuat, kemudian perbincangan antara cikgu-cikgu di dalam melaksanakan KMR, iaitu pada peringkat awal KMR, kemudian pelaksanaan projek oleh murid, kemudian pemantauan oleh MLT atau SLT, kemudian laksanakan projek, kemudian showcasing. Showcasing mesti ada, betul? Dan daripada situ, akhirnya selepas showcasing, semua cikgu-cikgu ada penilaian, dia sit together untuk membuat pertimbangan profesional. Pertimbangan profesional ini adalah merupakan moderasi. Sebenarnya
cikgu, kalau kita boleh twistkan pertimbangan profesional yang dibuat oleh 2-3 orang cikgu ini, cikgu boleh juga gunakan itu sebagai asas untuk cikgu membuat PLC. PLC ada dibincangkan di modul 4. Jadi, salah satu bukti yang sekolah telah melaksanakan PLC adalah melalui pertimbangan profesional yang dilaksanakan. Cikgu dekat sekolah ada kan kit PLC ni? Okey, dalam kit PLC ini, kalau kita tengok dekat situ, fokus secara kolektif terhadap pembelajaran murid, strategi dia, dia adalah berkaitan dengan analisis data. Jadi pertimbangan profesional yang cikgu-cikgu buat dekat sekolah itu, dia boleh direkodkan sebagai PLC. Itu yang saya kata, kita tembak satu peluru, kena 2-3 ekor burung. Jadi, jangan sahaja kita buat itu sebagai tugasan modul 8. Pada masa yang sama, kita boleh buat laporan ini juga sebagai pelaksanaan PLC oleh cikgu-cikgu di sekolah. Sebenarnya, di dalam kita melaksanakan modul KMR itu, di peringkat awal, 2-3 orang cikgu tadi dia berbincang untuk menetapkan big idea, betul? Bila dia berbincang untuk menetapkan big idea itu, itu juga merupakan salah satu PLC. Jadi maksudnya, bila kita dah buat benda itu, kan? Kita, bila dia membincangkan untuk melaksanakan KMR itu, itu satu PLC. Kemudian ketika dia membuat pertimbangan profesional, itu satu lagi PLC. Jadi rujuk pada buku PLC ini, sebab PLC ini bertujuan ialah perbincangan berasaskan kepada bagaimana cikgu meningkatkan profesionalism dia. Kemudian, ketika cikgu membuat showcasing, cikgu ada buat rakaman, betul? Ada tak? Buat rakaman video. Bila cikgu buat rakaman video, dia akan pergi kepada strategi PLC dekat situ ialah dialog refleksi, kritikan video. Jadi bila cikgu dah rakamkan video itu, cikgu sit together, tengok, tayangkan semula, bincangkan semula di mana kekuatan, di mana kelemahan, di mana penambahbaikan. Jadi lagi satu PLC. Jadi itu sebab saya kata kita tembak satu peluru, kalau boleh satu awan tu punya burung jatuh. Jadi baru nampak sekolah kita ini aktif. Bukan kita nak menunjuk, tapi kalau kita tak tunjuk, orang tak tahu. Sedangkan saya tahu bahawa sekolah memang buat banyak perkara. Sebab baru-baru ini, last kami ada membuat perbincangan berkaitan dengan PLC Negeri Melaka. Daripada beribu-ribu yang dia buat itu, sebenarnya sebahagian daripadanya mereka tidak hit kepada kit PLC ini. Jadi sebenarnya cikgu-cikgu dekat sekolah tak perlulah nak memikirkan sepanjang hari pengetua, guru besar, guru penolong kanan bagi nak pecah kepala, nak memikir apa nak buat, apa nak buat, apa nak buat. Sebab sebenarnya kamu dah buat banyak benda tetapi kamu tak dokumentasikan saja. Itu yang saya cuba maksudkan dekat sini. Okey, sebab Negeri Melaka TS25 akan datang tahun depan, kami akan bangunkan PLC secara menyeluruh supaya setiap cikgu, setiap warga pendidik, dia tahu bahawa kerja buat dia itu sebenarnya dia telah hit pada kit PLC itu tetapi dia tidak dokumentasikan saja.
Nah, itu yang saya cuba nak. Okey, doktor. Ya, Encik Ramli. Saya ada dua soalan kat sini, doktor. Boleh. Okey, soalan yang pertama, doktor. Adakah perlu kita menyediakan satu instrumen lain untuk memastikan guru-guru yang memberikan skor tadi itu ada satu evidence untuk kita masukkan dalam laporan atau laporan kita? Okey. Okay. Dan soalan kedua saya, doktor. Saya ingin memaklumkan kepada rakan-rakan, pertimbangan profesional bukan alat kolaboratif atau strategi dalam PLC. Tapi saya cukup setuju apabila doktor mengatakan analisis data itu merupakan satu daripada strategi PLC. Yes. Tetapi saya boleh kaitkan professional adjustment tadi merupakan proses untuk mencapai strategi PLC tadi. Itu doktor, pandangan saya. Betul. Jawab dulu yang pertama. Ada tak instrumen lain yang perlu kita bangunkan? Bila kita membina satu instrumen baru, sebenarnya kita seolah-olah kita telah memperbanyakkan kerja buat cikgu-cikgu di sekolah. Saya memang mengelakkan benda itu. Okey. Contoh. Contoh. Kalau sekolah membuat kalau cikgu pengetua dekat sekolah, dia membuat pemantauan di dalam bilik darjah. Dia mesti ada satu form yang telah digunapakai sejak dahulu, betul? Jadi, form itu sahaja yang kita lampirkan. Kalau kita nak bercakap tentang markah yang diberikan oleh cikgu-cikgu berasaskan kepada knowledge, kemahiran dan nilai tadi, sebenarnya kita tidak perlu lagi membuat satu instrumen baru sebab instrumen itu sebenarnya dia telah menyahut di dalam trik yang telah dibangunkan oleh cikgu di dalam kerja projek mereka di modul 6. Jadi tidak ada sebarang instrumen baru yang perlu ditunjukkan. Saya nak apa yang ada dibuat oleh pihak sekolah, itu yang kita guna pakai as long as dia boleh menunjukkan bukti tersebut. Saya tidak kata, Encikgu Ramli, saya tidak kata bahawa pertimbangan profesional itu adalah PLC. Tetapi proses itu boleh dijadikan PLC apabila kita refer kepada strategi dan alat kolaboratif yang digunakan. Kita twistkan saja. Kita twistkan sahaja supaya win-win situation. Sebab saya tidak mahu, ini terus terang saya beritahu, kita tidak mahu bila dia masuk dekat SPL, PLG, KPM, apa yang berlaku, mesyuarat panitia pun dia masukkan. Mesyuarat jabatan dia masukkan. Itu bukan PLC. PLC biar dia refer kepada yang 21 ke 23 yang telah ditetapkan dekat dalam kit itu. Itu yang saya akan setuju dengan apa yang Cikgu Ramli kata. Untuk membuat pertimbangan profesional itu, dia mesti ada pengetahuan, dia mesti ada kemahiran, dia mesti ada nilai. Buat stage yang pertama ini, kita biarkan dulu. Kita tengok, kita lihat, kita perhati. Dan daripada situ, kita betulkan satu persatu. Sebab kalau kita nak memikirkan secara mendalam dekat peringkat awal ini, nanti semua orang akan tension. Jadi kita buat take life easy as long as dia buat dan daripada situ baru kita perbetulkan satu persatu. Sebab saya tahu semua sekolah telah laksanakan dengan baik. Memang saya tabik. Itu sebab saya kata dalam TS25 kita jangan memperbanyakkan, kita permudahkan sahaja. Okey, ada soalan lain? Tapi tak apalah, nanti kita akan bangunkan perlahan-lahan sebab untuk memahamkan benda ini kita tak boleh buat secara sederak sebab nanti ada yang terkejut nanti. Apatah lagi dalam ketika PKP ini kita perlu ingat juga bahawa ada banyak benda yang kita tak boleh nak selesaikan. Tak apa, kita perlahan-lahan. Macam orang kata, orang tanya saya, boleh tak projek ini dibuat secara dalam talian? Kenapa tidak?
Kan? Terpulang kepada cikgu, dia bagi tugasan, biar budak-budak itu berbincang secara dalam talian dan akhirnya menghasilkan satu projek. Projek tidak semestinya sesuatu bahan yang maujud. Projek juga mungkin melihat daripada aspek proses dan sebagainya. As long as dia ke arah kemenjadian murid, itu adalah satu kebanggaan kita dalam PS25. Ada satu soalan, Jumahia. Pensekolahannya secara profesional ikut kaedah yang ditetapkan oleh sekolah. Okey, ceritanya apabila kita lihat tentang pensekolahan, cikgu-cikgu ingat semula, kita membuat pentaksiran. Kita tidak membuat penilaian. So, number is not important. Di dalam TS25, kita melihat kemenjadian murid. Oleh sebab itu, kita membuat pentaksiran secara holistik. Kita tidak bagi A, B, C, D dan sebagainya. Kita melihat rubrik yang disediakan itu adalah secara holistik. Menguasai ataupun tidak menguasai. Ha, kita kena lihat balik rubrik yang dibuat. Okay. As long as kita dapat dia mencapai dia kepada tahap prestasi yang tertinggi yang mungkin dia boleh capai. Itu yang kita nak. So, penskoran kita pulangkan kepada sekolah. Tidak ada yang salah. Sebab dalam modul 3, saya juga ketua penulis modul dia, saya menekankan bahawa di dalam strategi pengajaran dan pembelajaran, tidak ada seorang cikgu pun yang salah. Yang salah kalau cikgu itu mengajar dengan fakta yang salah. Sebab teknik, strategi, pendekatan yang digunakan oleh cikgu-cikgu itu adalah berasaskan kepada tiga perkara yang cikgu-cikgu perlu ingat semula, iaitu multiple intelligent learning style dan differentiated learning. Semua cikgu yang kenal murid dia bagaimana, kita yang datang sekali-sekala, kita nak kata cikgu tu mengajar dengan strategi yang salah, itu tak boleh digunapakai. Sebab cikgu sahaja yang kenal siapa murid dia. Kemudian dekat sini juga Puan Jumahia, ada satu soalan dia tadi. Dia kata, so sekolah yang telah laksanakan KMR dianggap telah melaksanakan modul 8, betul tak doktor? Kemudian doktor, satu lagi dia tanya, Puan Razia tanya, selepas SLT dan MLT menjalankan pemantauan, perlu atau tidak selepas itu dibuat bimbingan kepada guru? Sebenarnya proses ini adalah proses berterusan. Kan? Kita bukan nak noktahkan dekat sini saja. Mungkin kita dah buat modul 6 yang lepas. Tetapi pengalaman itu perlu juga kita laksanakan di tahun-tahun akan datang. Okay. Dia adalah merupakan proses yang berterusan. Jadi, kita tidak kata sama ada bila dah habis kita buat KMR bermaksud kita tak buat lagi. Tidak, bukan itu maksudnya. Yang penting ialah apabila kita dah buat, selepas SLT, MLT menjalankan pemantauan, selepas proses pertimbangan profesional dibuat, kita akan sentiasa bangunkan semula untuk kualiti yang lebih baik. Oleh sebab itu yang saya cadangkan tadi, supaya PLC itu dijadikan kunci, medium untuk membangunkan kualiti yang berterusan. Without PLC, kita bekerja syok sendiri. Dengan PLC, kita dapat pandangan daripada orang lain. Mungkin pada tahun ini kita membuat projek. Mungkin tahun depan bahawa kita membuat bercerita. So, benda itu kita boleh pelbagaikan. Tak adalah setiap tahun kita buat projek sahaja. Ada soalan lain? Pada peringkat awal dulu, ketika saya menjadi master trainer, saya ingat KMR itu hanya satu saja. Kita kena buat KMR. Rupanya, selepas itu, bila saya fahamkan balik,
Selepas setahun, baru saya tahu bahawa dia boleh dibuat dengan pelbagai cara. Tidak semestinya interdisiplin. Kalau kita rasa confident untuk membuat sendiri, kenapa tidak kita cuba buat sendiri? Itu terpulang. Tetapi tujuan kita membuat secara interdisiplin adalah tujuan untuk kolaboratif. Hubungan itu sebab kalau kita ajak kawan-kawan kita di dalam pasukan kita, maka kita dapat memperluaskan KMR itu di dalam menjadi satu budaya sekolah. Okey? Ada apa-apa soalan? Sebenarnya Johor ni dia dah ke depan tau. Cuma saya nak cakap dengan cikgu, sebab saya tak nak bila saya tengok kumpulan cohort 5, sekolah cohort 5, saya rasa kesian. Dia bila dia buatnya tu macam kata orang satu persatu tu dia cek. Akhirnya dia kata, doktor kalau macam ni matilah kami. Sebab apa? Sebab semua nak dibuatnya. Benda itu tak perlu. Bila kita baca soalan itu, kita tengok satu-satu, ini kita boleh link dekat mana. Ini kita boleh link dekat mana. Kita kumpulkan sahaja. Sebab benda itu bukan perkara baru. Dia ialah kerja buat kita di sekolah. Memang sekolah dah buat. Itu sebab modul 8 punya tugasan, memang saya telitikan betul-betul. Dan kalau cikgu tengok, cuma satu sahaja mungkin, yang mungkin cikgu perlu buat adalah pertimbangan profesional itu. Yang lain sebenarnya memang cikgu dah buat. Pemantauan oleh cikgu besar, ketua panitia, semua dah buat. Projek, semua dah buat. Coaching and mentoring, semua dah buat. Memang saya himpunkan supaya dia nampak satu cycle, supaya dia boleh hit. Connecting the dot daripada modul 1 ke modul 7. Okay? Ada sebarang soalan lain? Puan Wazia? Assalamualaikum. Assalamualaikum, Doktor. Rakan-rakan. Saya mewakili rakan elite SIC mengucapkan banyak terima kasih kepada Doktor. Okay, terima kasih banyak Doktor atas penjelasan yang sangat menarik dan sangat sangat terang lah dan tidak rasanya tidak lagi menimbulkan kebimbangan kepada kami selaku pembimbing kepada sekolah-sekolah. Sekali lagi terima kasih Doktor. Okey, terima kasih Puan Wazia. Saya anggap itu sebagai satu suntikan motivasilah untuk saya teruskan bangunkan TS25 ni. Pada saya ialah akhirnya ialah kemenjadian murid. Kita tak nak semua budak yang diajar dekat sekolah itu menjadi doktor. Semua menjadi engineer. Memang tak boleh pun. Sebab setiapnya telah ada dia punya rezeki masing-masing kan. Jadi kita kena pacukan dia daripada satu level ke satu level yang lebih baik yang mungkin dia boleh gunakan untuk kehidupan di masa akan datang. InsyaAllah lah. Semoga generasi kita lebih baik daripada apa usaha yang telah kita buat. Ada lagi? Boleh Firdaus? Okey dah? Okey, Doktor. Yang penting semuanya selesai dengan baik. Cuma kepada sekolah-sekolah TS25, kita ada SIC, SIP, JPN, PPD yang sentiasa membantu kita. Dan sekolah-sekolah saya cuma mengharapkan tidak tertekan. Just buat saja kerana itu adalah arahan yang kita perlu teruskan. Dan kita perlu lihat daripada aspek yang positif kerana kita adalah yang menurut perintah. Kita yang buat kerja, apa yang diperintahkan kita buat sebaik yang mungkin. Kalau tak boleh, kita tak perlulah nak paksa. Kita mintalah bantuan SIC, SIP, PPD dan sebagainya. Ramai lagi yang boleh membantu. Yang penting jaga kesihatan. Alhamdulillah. Okay, Firdaus, saya silakan pada Firdaus. Okey, terima kasih Dr. Syahir atas penjelasan yang saya rasa begitu jelaslah dan dapat menjawab kerisauan kepada rakan kita bersama SIC nak menjawab tentang tugasan modul 8 ni. Alhamdulillah kita dapat selesaikan dengan budayanya pada hari ini. Untuk makluman doktor, kita rakam untuk sesi kita hari ini dan kita akan kongsikan di dalam YouTube channel Yulip
Johor kan, iaitu kepimpinan Johor. Kita rakam, kita kongsikanlah dengan rakan-rakan kita yang tak dapat bersama hari ini, Doktor. Ya. Terima kasih semua. Jadi, terima kasih saya. Terima kasih, Doktor. Jadi, terima kasih semua. Jadi, saya akhiri program pada hari ini. Jadi, saya berjumpa apabila. Terima kasih kepada saya. Salam untuk berkata. Sekian, terima kasih.